Thank you.
Mulai 10 September 2024, semua deck card fight Vanguard bahasa wajib ada 50 kad di deck utama, manakala tiada perubahan pada red deck iaitu 4 kad sahaja. Semua deck wajib ada kad energy generator sempena pelancaran sistem Divines. Anda boleh mendapatkan kad energy generator dengan membeli deck baharu card fight Vanguard bahasa dengan harga RM25 untuk start deck dan RM35 untuk trial deck. Maklumat lanjut pembelian boleh didapati di ruang description video ini. Teruk benar aku kena belasang dengan Razel. Teruk. Okay, ya. Salam kembali kepada video main budget ataupun profile deck budget. Hari ini kita akan melihat pada deck Nirvana Starter Deck 01. Bagi yang masih baru dalam siri ini, okay, basically di sini aku akan kongsi dengan korang cara nak buat deck card fight Vanguard bahasa dengan budget yang rendah menggunakan card common dan single rare. So, sebentar tadi korang dah tengok cubaan aku untuk membelasah deck Razel, tapi duka ceritanya aku dibelasah balik. So, kita akan tengok isi kandungan deck ni, kemudian kita akan kaji cara nak main deck ni dan kaji mana silap aku. Kemudian, aku perlukan korang untuk bagi aku nasihat, cadang, card common dan single rare mana aku patut gunakan untuk memperbaiki lagi deck ni. Aku buat ayat macam ni, macam rancangan TV kanak-kanak. Okay, jom. Kita tengok, kita mulakan dengan right deck. Red deck sebenarnya tak ada perubahan sebab ada sebab khusus je. First, Sunrise Egg. Sunrise Egg. So, kekalkan. Blaze Maiden Reno. Kekalkan. Blaze Maiden, terbalik. Blaze Maiden Ryu. Kekalkan. Dan, apa nama, Chakrabarti Divine Dragon Nirvana. Oh, by the way, lupa pula. Deck yang aku buat ni, apa nama, red deck 4 keping. Deck utama 50 keping. Kerana mulai 10 September, kita akan mulakan gunakan deck red deck 4 keping dan deck utama 50 keping kerana korang akan menggunakan energy marker, energy generator. Yes, mulai 10 September. Alah, korang pun dah nampak iklan tadi. So, rasa tak ada masalah untuk korang tak faham kan. Mereka korang, you know, ada skill issue. Okay, kenapa right lane tak ada perubahan? Kerana Reno dan Ryu dah filter, dah keluarkan 2 kad daripada deck utama. Reno keluarkan Trickstar, Ryu keluarkan Varina. Jadi, kekalkan kerana keutamaan deck ni adalah untuk menggunakan kelebihan overdress daripada Varina. So, itulah taktik utama deck ni. Alahai. Tabiat. Aku asyik buang kahak je dalam video. Cubalah buang kahak ni keluar daripada video kan. Kan bagus? Isi kandungan daripada deck utama. 3 keping Nirvana. Of course, korang perlukan Persona Ride. Iaitu, biarpun boleh gunakan pada giliran keempat, tapi personal rate sangat membantu untuk korang dapatkan power boost sebanyak 10,000 di barisan hadapan unit korang. Dan, korang dapat draw satu kad extra. Jadi, alang-alang lah. So, lebih baik main. Ada combo untuk korang personal rate, apa nama, korang mendapat kekal sehingga ke giliran keempat. Cuma, macam tak maloi lah sejujurnya. Tapi, gunakan sebagai backup strategi. Why not? Sebab kalau boleh korang nak tamatkan game ni, sekurang paling laju giliran ketiga, tapi paling lewat giliran keempat lah. Tapi tengok video tadi, tak sampai aku. Tak sampai. Lama game. Okay, kemudian kita ni aku letakkan 3 keping Penetrate Dragon Tribash. Card ini membantu untuk Nirvana Vanguard tambah soul. Kemudian, Nirvana tambah 1 critical. Misal kata kalau korang main 3 Tribash kan, 3-3 masuk soul. Amik, Nirvana sekali dapat 4 critical sekali serang. Kalau kena, kalau tak kena, okay, nasib korang lah kan. Okay, Tribush main 3, jangan main 4. Melainkan Tribush boleh bagi korang draw extra card, main lah. Kandungan grade tu, aku mainkan Varina. Di sini daripada Tribush function sebab korang perlukan soul banyak untuk gunakan skill Varina untuk bakar real guard lawan korang. Okay, of course, keputusan deck ni untuk memaksimalkan kuasa Varina di mana serangan akan jadi 20,000 jika diserang Vanguard dalam keadaan overdress. Manakala, jika korang gunakan skill Nirvana di mana korang counterblast bila diserang, ditambah extra power 10,000. Jadi, Vanguard akan serang sebanyak 30,000 dekat sana, tuan-tuan dan puan-puan. Korang semua kawan aku. So, kawan-kawan. Kenapa kau tak tahu deck ni lah dalam siri video pada hari ini. Kemudian, Blast Artillery Dragon Brachioforce. Skill dia apabila serangan unit ini kena pada sasaran, gugur unit ini, draw satu kad dan gugur satu
Kad ni boleh pressure lawan. Tapi kalau boleh, cara okay, cara aku main kad Brachial Force ni, aku akan pastikan serangan Brachial Force kena. Macam mana nak buat? Sebab kalau kau perasan, masa aku main Brachial Force pada video tadi, lawan aku berjaya menahan daripada serangan Brachial Force kerana dia risau. Dia risau aku tambah satu kad, dia risau dia hilang satu legat. Jadi, aku akan tunjuk korang taktik macam mana nak jamin kena serangan Brachial Force supaya lawan sama ada terpaksa terima serangan ataupun buang banyak kad daripada tangan diorang untuk tahan serangan lah. Okay. Grade 2 terakhir pada deck ini iaitu Blaze Maiden Sonya apabila diletakkan pada Regard Circle. Vanguard anda grade 3. Soul 1, unit ini tambah power sebanyak 10,000 sahaja. Jadi sebagai alternatif pada Verina lah, kalau korang tak dapat Verina dalam keadaan overdress, ini bolehlah biarpun main gunakan sekali sahaja. Seterusnya kita alih pada grade 1. Aku kekalkan ni dalam kamera sebab dia ada combo dia tersendiri. Termasuk Verina. Okay, grade 1 aku memainkan 3 keping Blaze Fist Monk Anten. Skill ni di mana apabila unit ini apabila serangan unit yang unit ini boost kena pada sasaran, Soul 1, guru unit ini, pilih salah satu unit anda yang lain, tambah power sebanyak 10,000. Bukan 5,000, 10,000. Banyak gila. So, kebiasaan aku akan kombokan dengan Verina kerana serangan Verina akan plus bagi power pada Brachial Force. Jadi serta langsung Brachial Force serangan lagi besar, lawan pun terpaksa kena guard dengan tangan yang lagi banyak untuk pastikan Brachial Force punya serangan tak kena. Seterusnya, 3 keping kad Blaze Pole Monk Retsuji. Niat asal Retsuji ni adalah untuk mendapatkan balik Verina daripada drop zone, daripada zone musnah lah. Tapi entahlah, aku rasa macam nak tukar sebab sepanjang aku main tadi, aku rasa deck aku perlahan. Aku nak kena lajukan keadaan. Jadi aku mungkin ada kad gantian yang lebih sesuai daripada Suji buat masa ni. Tengok, insyaAllah aku akan buat video update untuk tengok perubahan tu function tak function. Okay, seterusnya The Blaze Maiden Tonya. Kad ni dipasangkan dengan Sonya kerana pada tamat pertempuran unit ni boost Blaze Maiden Tonya. Kata belas satu, gugurkan semua regat dalam kolom yang sama dengan Tonya. Pendek kata bakar dua ni lah. Ambil satu kad yang grade tambah satu daripada deck korang masuk ke dalam tangan. Cadangan aku, sekeras-kerasnya pakai kad ni pada dua. Jangan main pada grade tiga kerana bila korang main pada giliran grade dua korang, korang dapat masukkan grade tiga dalam tangan. Masa giliran grade tiga, korang tak ada grade empat. Jadi macam mana korang nak dapatkan kad grade empat? Tak function doh. So main pada giliran grade dua. Akhir sekali, kad kewajipan Sentinel. Bagi yang tak biasa main Vanguard, Sentinel ni di mana apabila diletakkan ke Guardian Circle, buang satu kad daripada tangan korang, serangan pihak lawan sebesar mana pun akan dibatalkan. Tak berkesan langsung. Tapi yang bonus pada Sentinel ni, sebab Sentinel ni ada efek, jikalau tangan korang kurang daripada satu, korang tak perlu buang kad untuk kos. Jadi sangat berguna pada kad, pada sangat yang gentir. Sebahagian daripada watak utama deck ni, Trickstar. Tak ada Trickstar, Verina takkan dapat dia punya power boost. Jadi kat sanalah pentingnya kena ada Verina dalam Verina dan Trickstar dalam deck ni untuk korang jamin dapat power up. Okay. Jadi sampai situ saja pada deck utama. Dia tengok pada pilihan trigger, over trigger. Korang boleh sama ada pakai over trigger yang ni ataupun over trigger daripada starter deck. So, mana-mana boleh je. Tapi kalau boleh pakai over trigger Dragon Empire kerana Vanguard boleh restand, boleh drive chat lagi. Pendek kata, tambah lagi hand size korang untuk pertahanan. Critical trigger, aku main 8 keping. Sebab korang kalau boleh, korang nak habiskan game ni secepat mungkin. Draw trigger, main 3 sahaja. Sebab, yelah, kalau main banyak-banyak draw, korang pun, korang kan, ya, baguslah korang dapat kupon korang secepat mungkin. Tapi, korang lagi tinggi risiko untuk deck out, untuk deck korang jadi kosong. Bila deck korang jadi kosong, automatik korang kalah. Jadi rugi dekat sana tuan-tuan perempuan pula. Kawan-kawan. Ha. Tapi tu lah, kalau boleh aku nak tukarkan dengan front trigger. Kalau deck aku boleh filter, boleh keluarkan komponen secepat mungkin atau boleh draw banyak-banyak dalam fasa utama. Itu kalau boleh lah. Heal trigger main 4. Dua daripada heal trigger ni lain daripada heal trigger biasa. Salah satunya kad double rare, Stealthine Amavera. Skill dia apabila unit ni diletak ke Guardian Circle,
Jika unit pihak lawan yang menyerang lebih daripada sekali, dia tambah shield sebanyak 15,000. Berguna dekat sana kalau korang lawan kad-kad jenis macam Bruce, sebab Regard boleh restand, Bastion again boleh restand. So kad-kad yang boleh restand lah, bukan rewrite tapi restand. Dia boleh stand semula. Kemudian daripada BT07, Stealth Fiend Tembak Rihime, apabila letakkan ke Guardian Circle, jika Vanguard anda kurang daripada jika Great Vanguard anda kurang daripada Great Vanguard lawan, tambah 10,000. Buat masa ini berguna jika korang korang gerak kedua lah, sebab opponent pihak lawan korang akan ada Vanguard yang Great lagi tinggi daripada korang. Ataupun rezeki korang lah, korang lawan dengan lawan yang ada grade 4 ataupun grade 10 dengan 11. Ha, jadi benda ni berguna lah untuk korang ada shield 20,000. Kalau tak, sekadar shield 10,000 biasa-biasa je. Dan kemudian heal trigger biasa saja. Jadi aku rasa sampai sini saja video pada hari ini. Oh ya, lupa lah. Red Suji, apa aku nak gantikan? Kemungkinan lah, sebab aku perlukan draw yang banyak. Jadi aku perlukan draw konsisten. So aku akan mungkin gantikan Red Suji dengan Blitzkrieg Smug Tenji. Apabila unit anda sudah overdress, draw satu kad, buang satu kad daripada daripada tangan. So berguna dekat sana. Apabila unit rega anda diletak, jika ia adalah overdress. Bukan keadaan overdress. Asal kad tu kad overdress. Boleh. Dan aku tukar sekarang lah. Berguna. Okeylah, sambil aku tukar-tukar kad ni, aku perlukan bantuan korang. Komen di ruang komen di bawah bagi aku nasihat cadangan kad single rare dengan common mana yang aku patut letak dalam deck ni supaya deck ini lebih berkuasa pada masa akan datang. Confirm aku akan buat video video update lepas ni. Nak tengok function ke tak function. Ingat ya, common dan single rare, kerana aku nak galakkan korang main Vanguard dalam bajet yang rendah supaya korang masih lagi boleh main dalam keadaan gempak. So, sehingga kita ketemu pada video akan datang. Bye korang. Love you. Sertai pertandingan bulanan Card Fight Vanguard Bahasa dan Hari Vanguard Bahasa untuk memenangi kad promo pada bulan ini.